Dia pandai Mandarin, of course dia pandai Mandarin. Kau, kita nak daripada orang yang pandai Mandarin, daripada Tamil semua-semua pandai kan. Saya Muhammad Dani Fitri, berumur 24 tahun. Saya memang menghuni di Dumai Kota dan saya penyokong tegar BN. Saya Muhammad Fazilah bin Kamsan, selaku setiausaha pemuda UMNO Kampung Palimang Lama, cawangan Kampung Palimang Lama. Ya, yes, saya pertama kali mengundi. Sekolah SJKT Tamil. Haji Manan? Tak, ini kali yang ketiga. Saya akan mengundi di sekolah SMK Seri Perdana. Saya takkan takut sebab saya semangat betul mengundi Cik Husin. Tak ada. Sebab confident. Sebab dia handsome satu. Dia pandai Mandarin. Of course, dia pandai Mandarin. Kita nak daripada orang yang pandai Mandarin, daripada Tamil semua-semua pandai kan. Senang cakap, dia boleh dengar luahan orang-orang muda. Kemudian dia ni ada semangat setiakawan.